Laju. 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 Naik. Ini naik. Ye. Kami sudah berjaya. Ye. Naik, naik. Mari. Naiklah kau kayu ni, masuk ambil kayu dah ni. Ha. Ha. Ye. Yeah. Ye. Yeah. Eh, gunung. Eh, ha ni. Manis ni kopi. Sini. Ni kat kayu ni. Ni jambang je. Ni jambang berok. Hei. Bibi. Ha naik. Ha naik kat tu. Ha naik. Naik. Ha, tak kayu tu. Ha. Alah, kan susah pun. Naik, naik, naik. Okey. Sikit lagi. Sikit lagi. Sini. Ya, berjaya sudah. Ha, baby. Baby pula. Baby pula naik. Slow, slow, slow. Slow, slow, slow. Sekejap lagi, sekejap lagi, sekejap lagi. Cepat, cepat, cepat. Oh, oh. Cepat, cepat, cepat. Okey. Ya, ya. Tekor lagi, tekor lagi. Hei, Mung. Mana Mung ketinggalan ni? Sini, kok ni? Oh. Ha. Eh, sini. Sini. Kak Ning. Ha, kat kayu ni. Ha. Ha, tu kayu tu. Ni ada kayu. Ha, tu kayu. Hai. Hai kat kayu tu. Hoi. Sini. Maybe. Yang. Ni. Ha. Ha, kayu ni. Ni kat kayu ni. Eh, mu tunjuk dia. Naik kat mana? Maybe. Mu tunjuk ke apa tu? Kopi tu. Naik kat mana deh? Ha, tu. Ha, kayu. Naik kat kayu tu. Ha. Ha. Tu, kat kayu tu. Ha, ha, ha naik. Cepat. Cepat. Ha, tu dia. Oh, tahu bu. Naik. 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 Sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi. Sikit lagi. Oh. Oh. Okey. Berjaya. Woo. Dah berjaya. 5-5 ekor. Sekali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi. Kat bawah belaka. Kat bawah belaka. Satu ekor. Dua ekor. Tiga ekor. Eh, eh, eh. Sabar lu. Kan naik lagi. Oh, lega lah naik. Lega naik. Punya tu. Tolong. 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 Tak boleh tolong ni. Tolong sikit lagi. Oh, ya. Okay. Tengok melatih. Macam gaya melatih. Naik. Naik. Nak naik. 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 Yes. Mana lagi kek-kekmu? Sini. Manis. Manis. Mari naik. Okey, naik. Oh, loh, naik kok kayu tu. Hei, kok kayu tu. Ha.
Kayu, mana kayu? Ha tu kayu. Tah palemu tu kayu. Ha. Ha, bukan kayu tu. Ha, lalu kat kayu tu ha. Ya. Aduh. Ni sini. Ha ni. Sini. Ha, apa ni? Ha naik. Ha, panda. Ya mari. Ha, ha ni pula. Ha naik. Okey. Mana seekor lagi? Mana seekor lagi? Ni? Naik dah. Naik kono. Woo. Okay, bye guys. Bye bye.